Manakala study besar dia tu adalah sistem adoption ataupun IT adoption. Sebab ada dalam participant ataupun company yang dia ambil untuk study itu, ada antaranya yang sukses dan ada yang fail. So, kes yang fail ni disebabkan oleh beberapa faktor, dan ada yang sukses tu juga disebabkan oleh beberapa perkara. Okey, sebab apa dia sukses dan sebab apa company ni fail. Jadi, apakah jenis information system yang company ataupun SME ini adopt? Okey, dia adopt web catalog. Okey, web catalog. That's mean untuk merekodkan order daripada customer. So, semua company-company ni dia adopt web catalog. Ada yang sukses dan ada yang fail. So, tujuan company, tujuan SME ini menggunakan web catalog ni adalah untuk promote dia business lah, okay? Untuk marketing, untuk promote business, untuk expand lagi dia punya market. So, ada yang berjaya dan ada yang tidak berjaya. Jadi, diberitahu daripada kes ini juga, tiga company berjaya dan tiga lagi company fail. Okay? Company ataupun SME yang diwakilkan dengan R1, R2, R3, R4, R5 dan juga R6. Okay? Represent the respondent ataupun participant. Yang pertama, kedua, tiga, empat, lima dan enam. So, tiga yang berjaya iaitu R1, R2, R3. Okay, yang gagal pula ialah R4, R5 dan R6. Okay, tiga berjaya, tiga lagi fail. So, dalam artikel ini juga mula-mula sekali paper ni, artikel ni dia menyenaraikanlah, okey, dia define dulu apa yang dimaksudkan dengan fail ataupun apa yang dimaksudkan dengan success tu. Jadi bila kita baca artikel, kita kena tahu konteks dia mula-mula sekali, dan bila kita tulis artikel pun pastikan apa yang kita tulis dalam artikel tu diperkenalkan dulu. Maknanya apa yang kita nak sampaikan tu kita kena define ataupun kita kena perkenalkan dulu dalam bahagian introduction dan juga literature. Maknanya introduction dan literature tu akan memberitahu, akan memberikan pengenalan tentang idea. Okay, tentang idea asal, apa yang ingin kita ketengahkan dalam sesuatu artikel. Jadi, penulis ini dia mendefine, dia bagi definition tentang failure tu. Okey, dalam information system, adoption of information system, apa yang dikatakan fail? Okey, fail apabila information system unable to meet objective. Okey. Yang ni juga kita dah discuss dalam kita punya chapter 1, chapter 2. Chapter 20, 21, 22 kan, tiga chapter SDLC kita tu. Jika kita kata satu sistem yang boleh meet objective of its stakeholder, so what are the expectation of stakeholder? So bila the system, the adoption of the system meet the objective or expectation of the stakeholder, so the system success. But if the system or the information system yang kita adopt, yang kita cuba deploy, yang kita cuba develop dalam company kita tu tidak mampu mencapai objektif dan tidak mampu
memberikan expectation kepada stakeholder. So sistem tersebut kita kata dia akan fail. Okay, yang pertama, to meet objective or expectation of stakeholder. The second one is to be a success system. The system should not have weakness ataupun flaws. Okay, flaws mean kecacatan ataupun perkara-perkara yang membataskan dia punya operation. So kalau dia tak fail, dia tak meet dua ni, so dia akan fail lah. So failure is the unbearable accumulation of flaws. Okay, dalam definition yang diberikan dalam artikel ni, failure in IS, in information system, is the accumulation of flaws. Okay, flaws ni maknanya kecacatan ataupun weakness of the system. Yang kedua, tidak meet stakeholders expectation. So flaws ataupun weakness of the system is a condition that if accumulated might cause the system fail. Maknanya kalau kata sistem tu ada satu kelemahan, maybe kita boleh baiki. Ya, tetapi kalau kata accumulated, terlalu banyak flaws, terlalu banyak kelemahan, so bila dia dah accumulated, dia akan menyebabkan sistem tu fail. Okay? Tapi kalau nak baiki, dia akan memberi kesan lah. Okay? Memberi kesan kepada cost ataupun memberi kesan kepada masa dan juga skill yang diperlukan. Kalau baiki, okay, mungkin ada harapan untuk dia kembali normal ataupun sukses, tetapi memerlukan kos, okay, yang lebih daripada jangkaan awal semasa sistem itu dibangunkan. System failure is constituted by the system not working properly. Okay, system not working properly ni maknanya sebab dia ada flaw lah. Okay, dia ada flaws, dia ada weakness. It does not perform as expected. Okay, sebagai sistem yang sepatutnya berjaya kalau dia perform seperti expectation. So, it does not perform as expected when the system fail. It is not operational at the specified time and it cannot be used in the way intended. Maknanya, kalau kata sistem tu tidak meet masa yang telah ditetapkan dan dia tidak boleh digunakan dalam expectation yang dikehendaki, so sistem tu didefinisikan sebagai sistem yang fail. Seterusnya, dalam artikel ini beliau menggunakan dia debate dia punya idea failure tu berdasarkan kepada dua teori ataupun dua model daripada dua researcher yang berbeza. Okay, yang pertama, expectation failure oleh Litinen, dan yang kedua, development failure ataupun usage failure ataupun yang dikatakan dengan termination failure. So kalau expectation failure ni, dia dikenal pasti sebagai failure semasa development dan juga semasa usage, dan satu lagi termination failure. Jadi kategori dikategorikan IS failure ni, information system failure ni, dalam empat kategori, iaitu correspondence failure, iaitu lack of correspondence between IS objective dan evaluation of the IS of the information system. Yang mana yang correspondence failure ni, dia berlaku disebabkan oleh masalah-masalah dalam pengurusan. Yang kedua, process failure. Okay, yang mana the system is unable to produce a workable system or the project
produce information system beyond initial budget. Okay, process failure ni maknanya sistem tu sendiri yang bermasalah. Kalau correspondence failure ni disebabkan oleh management. Okay, dan seterusnya interaction failure when the system is hardly ever used. So kalau interaction failure ni mungkin sistem tu sudah dibangunkan dengan elok seperti mana yang sepatutnya, tetapi masalah yang berlaku apabila dalam penggunaannya. Okay, bila kita dah implement tu, dia ada masalah kat situ. Bukan dalam proses develop tu, tetapi semasa implementation dia berhadapan dengan interaction failure. Dan expectation failure juga adalah inability of the information system to meet specific stakeholders expectation. Juga expectation failure ni maknanya berlaku setelah, kita kata setelah sistem tu dah siap kita develop, tetapi bila digunakan dia punya dari segi operation dia dia tak meet expectation. Okay, so kalau kata process failure ni dia masalah semasa apa pembangunan sistem sendiri lagi, masa kita develop sistem tu. Tetapi kalau interaction failure dengan expectation failure ni dia dah berlaku semasa stage of implementation dan juga operation of the system. Jadi penulis ini, penyelidik ini, dia menggunakan dalam bahagian research approach tu dinyatakan macam mana kaedah dia mendapatkan maklumat dalam research yang dia buat ni. So dengan cara dia interview lah, dia interview peserta-peserta ataupun participant yang terlibat tadi. Jadi participant yang terlibat tu dia company-company ataupun SME di dalam furniture dan juga handicraft industry, okay, di Indonesia. Dan semasa interview tu terdapat 6 participant yang mengatakan dia develop web catalog tu, web based catalog dah beberapa kali. Okay, ada yang sukses dan ada yang fail. Jadi di sini dia explore lah, okay, pengkaji ni, penyelidik ni dia explore apa yang menyebabkan, okay, menyebabkan kejayaan dan juga kegagalan company ataupun SME tersebut. Dan dia tanya juga reflection. Okay, reflection ni maknanya pandangan dan pendapat ataupun pandangan peribadilah, apa yang di expect oleh pihak wakil-wakil daripada company itu berkaitan dengan sukses ataupun failure yang telah diorang alami tersebut. Jadi hasilnya artikel ini menyenaraikan 3 SME, 3 company yang gagal tu, dia sebenarnya dia dia cuba integrate, okay, di dalam dia punya sistem tu, dalam web catalog dia tu, dia integrate web catalog dan juga order processing system. Okay, the failed participants acquired web catalog and integrated order processing system. Manakala yang sukses, okay, yang sukses participant tu, yang 3 lagi yang sukses tu, dia hanya acquire web catalog saja. Okay, nah, tu perbezaan antara SME yang berjaya dan SME yang gagal. Jadi di sini kita tengok yang sukses dia hanya acquire ataupun dia hanya implement web catalog, manakala yang fail tu dia implement cuba implement dua perkara, itu web catalog dan juga integrate dengan integrated order processing system.
So di sini kalau conclusion nanti kita maybe kita akan tengoklah tahap kesediaan, okay, company-company ini, tahap kesediaan SME-SME ini dalam dalam adoption of the information system. So kalau kita kata yang adopt hanya web catalog, dia mungkin lebih bersedia untuk memastikan sistem itu berjaya dalam dia punya company, manakala yang adopt web catalog plus integrated order processing system, dia fail. Okay, maybe maybe kesediaan, okay, SME dalam implementation kedua-dua sistem tu agak berat. Jadi kita kata disebabkan oleh itu mungkin dia fail, okay, dalam adoption of the system. Jadi secara detailnya sebab-sebab kegagalan ataupun masalah-masalah yang timbul daripada kegagalan tiga partisipan tersebut dinyatakan di dalam bahagian yang apa web catalog deployment dan juga discussion tu. So dia ceritalah dengan detail di situ sebabnya ada company yang fail tu sebab dia tak apa dia masalah dari segi communication, okay, lack of communication antara user dan juga developer. So bila lack of communication antara user dengan developer ni, so dia tak dapat identify masalah sebenar yang perlu yang diperlukan oleh company itu untuk implement sistem. Jadi bila dia develop web catalog dan dia add pula dia buat additional untuk order processing system, mungkin dia tak apa dia tak boleh accommodate lah, okay, dia tak boleh accommodate dua sistem tu. Jadi ditambah pula dengan communication problem, so company tersebut mengalami kegagalan. Jadi yang gagal juga antaranya disebabkan oleh integration system tu dia tak boleh nak handle, tak boleh nak operate komputer. Okay, dan ada juga yang bermasalah untuk apa skill seperti language punya skill dan juga komputer punya skill. Okay, maknanya ketidaksediaan mereka lah, maknanya company yang gagal ni dia tak dapat support daripada user tu sendiri, okay, dalam implementation of the system. Jadi bila dinyatakan masalah ni, so kita dia just nyatakan masalah, kita identify lah, okay, kita identify masalah yang berlaku oleh yang dihadapi oleh setiap company ni sebenarnya dia berlaku dekat stage mana, okay, dalam SDSC, sama ada dalam planning punya stage ataupun masalah yang berlaku semasa design sistem tu sendiri ataupun masalah yang berlaku semasa sistem maintenance ataupun sistem operation ataupun semasa implementation. Jadi dia tak nyatakan exactly, okay, stage mana, tapi bila dia bagi tahu, okay, contohnya lack of communication. So kita tahu lack of communication ni berlaku semasa stage SDSC yang mana. Okay, tak dapat identify needs of the company, okay, stage yang mana ataupun bila sistem tu sudah siap implement tetapi user pula yang bermasalah tak boleh nak ambil order ataupun tak faham tak faham language, so yang tu dalam stage mana sebenarnya, okay? Failure tu dalam stage mana, so kita identify di situ.
yang apa yang mempunyai web katalog sahaja itu partisipan dalam R1, R2, R3 itu dia hanya apa acquire ataupun dia hanya develop web katalog sahaja. Maknanya yang order processing tu dia buat separuh secara manual. Okay, maknanya dia ambil order secara manual. Dia hanya guna web katalog saja. Dan kelebihan untuk company yang hanya menggunakan web katalog ni, dia dapat update dia punya apa katalog tu secara regular lah. Maknanya dia boleh sentiasa update dia punya web katalog tu, dia sentiasa peka dengan customer dia punya apa needs. So dia lebih berjaya. Okay, di situ juga diceritakan sebab-sebab company itu berjaya dan dia punya sale pun mungkin meningkat disebabkan oleh sukses dia tu. Dan dari segi kos-kos lain dia boleh jimatkan. Dan dalam discussion tu lebih detail dinyatakan, okay, dinyatakan permasalahan yang dihadapi oleh company yang gagal tadi. Dan di situ daripada apa artikel yang diberikan ni, okay, dia menceritakan kedua-dua kesan antara company yang berjaya dan company yang fail. Jadi saya bagi contoh apa ni artikel ni yang menceritakan tentang sukses dan juga failure ni. Sebabnya kalau nanti dalam final exam pun kita akan tanya soalan yang based on case yang macam ni lah. Okay, cuma dalam final exam tu case dia lebih simple ataupun dipendekkan. Yang ni panjang. Jadi daripada cerita ataupun permasalahan yang diberikan tu dikehendaki, okay, dalam final exam pun dikehendaki kita identify, okay, kita identify apa masalah yang berlaku dan juga kita kena pasti kita kaitkan dengan SDSC punya stage, okay. Yang biasa di highlight dalam soalan tentang masalah-masalah failure ni lah. Okay, masalah kegagalan sistem. Okay, biasanya kalau sistem yang berjaya, jadi kita apa kita nak tahu juga kenapa berjaya, tetapi kebanyakan okay sistem yang mengalami kegagalan dalam SDLC. So ada siapa-siapa nak volunteer nak jawab, nak bagi tahu jawapan yang telah apa di extract daripada artikel tu. Kena suruh sebut nama. Ya. Saya nak tanya yang partisipan ke yang semua? Ya, Sharifah, Sharifah Maminah. Ha? Nak tahu yang failure ke nak tahu yang dari awal main issue tu? Okay, so kalau boleh cuba identify dulu isu. Tapi yang identify isu tu maksudnya semua samalah sepatutnya jawapan kan. So boleh bagi tahu pasal failure. Failure yang first R4, detail of failure tu interaction failure. Pekerja dia dalam bahasa Inggeris.
Betul, Madam. Saya macam apa? Dengar slow sangat suara, macam tak boleh nak tangkap apa yang jawapan tadi. Yang first R4. Aha, R4. Okay, detail of failure dia tu interaction failure. Kerja dia tu tak boleh communicate dalam bahasa Inggeris. Okay. Tu yang stage in STS saya kurang faham macam mana. Stage okay, stage in SDLC tu. So kita tengoklah maknanya di situ adakah failure untuk communication dalam bahasa Inggeris, masalah untuk communicate dalam bahasa Inggeris yang dihadapi oleh R4 tu adalah apabila dia terima order, kan, apabila menerima order daripada customer, sebab dia bila dia apa menggunakan web katalog ni. So dia punya promotion, dia dah buka dia punya apa order ni kepada customer daripada luar, okay, daripada overseas juga. Jadi apabila company dia terima order daripada overseas, masalah yang dihadapi oleh staff dia ialah dia tak boleh communicate in English. So mungkin dia tak berjaya dapatkan order tu ataupun untuk understand the order daripada customer. Nah, jadi kalau kita kata di situ bukan masalah semasa sistem tu dibangunkan. Okey, maknanya dalam proses pembangunan sistem, okey, in system development SDLC, kita kata sistem tu dah berjaya diletakkan dalam company tu untuk guna saja. So sekarang ni bila sistem sudah ready untuk digunakan dan user menggunakannya, maknanya staff-staff guna, tapi masalah yang timbul ialah tak boleh nak faham order daripada customer sebab masalah bahasa. Jadi di situ kita kata dalam SDLC tu, stage dalam SDLC tu dia sudah berada di final stage. Okay, final stage SDLC. Jadi final stage SDLC ialah operation, kan? Operation and maintenance. Okay, kita, SDLC kan kita start dengan analisis, planning and analisis, kan? Planning and analisis tu maknanya masa kita nak mula-mula mula-mula kita nak develop sistem tu, lepas tu kita design, lepas tu kita implement, convert sistem, apa semua tu. Okay, masalah bukan berlaku dalam stage-stage awal, tetapi dalam stage yang terakhir, iaitu semasa sistem tu dah operate. Okay, operation and maintenance. Maknanya yang dah ready, sistem tu dah ready untuk digunakan, dah boleh digunakan, tapi masalah dalam operation dia. Masalah operation tu pula disebabkan oleh masalah language. So, stage in SDLC apabila sistem tu tidak operate dengan berjaya disebabkan oleh masalah bahasa. So, kita kata dalam operation and maintenance punya stage lah. So, kita refer balik kepada SDLC punya fasa, stage-stage SDLC tu. So kita identify dia sebagai stage yang terakhir tu, iaitu operation and maintenance. Okay, maknanya dia gagal di situ. Okay. Dan untuk R4 tu juga, mungkin masalah bukan saja masalah communication tu, tapi ada lagi, okay, ada lagi masalah-masalah yang dihadapi oleh R4 selain daripada masalah communication. Okay, communication tu antara salah satu daripada masalah yang dihadapi oleh R4. Yang, kalau yang ni tulis belakang ke problem dia? Ya. Yeah? Macam tak jawab kes tadi macam ni. Tulis semua problem dia ke salah satu je? Kalau macam tale of failure ni kena tulis semua masalah-masalah dia. Macam R4 ni kan dia ada beberapa masalah dia.
Maknanya kalau details of failure tu maknanya dia bukan satu masalah tu sajalah. Okay, mungkin Banyak juga lah dia. beberapa lagi masalah-masalah lain yang menyebabkan failure tu. Kalau kata untuk jawab yang atas tu, yang dekat atas tu factors contribute to failure tu, yang tu general lah. Okay, yang factors contribute to failure tu maknanya apa faktor yang menyebabkan kegagalan sistem secara general. Okay, maknanya macam tadi, apabila sistem tu banyak flaws, lepas tu sistem tidak apa meet user expectation, stakeholder expectation, apa semua tu ada faktor, okay, faktor general ataupun faktor besar secara umum yang menyebabkan failure. Dan dalam table untuk setiap partisipan tu, kita senaraikanlah failure untuk R4, R5 dan R6. Okay, untuk detail failure tu kita nyatakan semua. Okay, R4 tu apa masalah-masalah failure dia. 5 tu pun okay, ada beberapa masalah. Yang R6 pun beberapa masalah juga. Okay, bukan kata disebabkan oleh satu perkara saja. Dan stage dalam SDLC tu yang ni tidak dinyatakan dalam teks tersebut. Tapi kita cadangkan based on kita punya details of failure tu lah. Maknanya kita tengok dekat R4. Masalah lack of communication tu dia berlaku dalam stage terakhir, operation and maintenance. Lepas tu kalau kata R4 tu ada lagi failure dia disebabkan oleh kita kata lack of support ataupun masa apa analisis punya stage lagi dia put, ada masalah, so kita boleh nyatakan stage lain jugalah dalam R4 punya stage of failure. Lepas tu action taken to recover the failure tu pun nanti bagi suggestion maybe kita cuba cari dulu daripada teks artikel yang dinyatakan, okay, action taken to recover the failure, ataupun kita akan suggest based on the failure, what should be done, okay, what should be done by each company that face the failure. Okay, maknanya kita boleh tambah sendirilah kalau kata dalam apa dalam teks tu dia cakap sikit je, so kita boleh tambah based on jawapan yang kita provide untuk setiap failure tadi. Okay, ada lagi nak tambah? Kalau yang action taken saya buat macam semua. Sepatutnya kena buat satu-satu. Maksudnya. Sharifah boleh cakap kuat sikit tak? Kuat dah tu mungkin. Tak pun dekat sikit dengan tu, dengan laptop. Saya dekat dah tapi tak tahu sebab problem yeah? Mic saya kot. Problem mic saya. Kalau action taken tu saya buat satu je, saya buat untuk semua participant. Maknanya kalau yang sebetulnya kena buat satu-satu, maksudnya R4, R5, RC macam tu lah. Kalau action taken. Aha, untuk action taken tu kita spesifikkan untuk setiap failure punya factor. Maknanya kalau kata details of failure tu macam kita identify banyak, maknanya ada beberapa apa faktor yang menyebabkan failure bagi R4, R5 dan juga R6. So action taken tu maknanya kita kena supposenya kita kena identify untuk setiap failure punya sebab tu lah. Okay, tak semestinya kita cakap untuk R4 ni dia kena buat macam ni macam ni, untuk R5 ni dia kena buat macam ni, each apa R each participant tu tak perlu, tetapi kita identify untuk failure punya cause, okay, causes of failure tu action taken, okay, untuk apa pastikan masalah tu diatasi. Kalau kata dalam exam, okay, biasanya soalan-soalan macam ni kita minta discuss lah. So kalau kata discuss tu you should not
listkan satu-satu pun tak apa. Okey, kita nyatakan sebagai conclude lah, kita boleh concludekan untuk suggestion kita bagi action taken tu. Biasanya kita suruh discuss. Okey, discuss ataupun suggest action yang perlu company tu buat untuk recover failure. Okay, faham dia. Next ke macam mana? R5. Okay, ada nak try untuk R5. Kan sebut nama kan? So, kalau kata nanti untuk exam kan, biasanya kita kena jawab sebagai soalan yang ditanya tu, maknanya kita jawab soalan yang ditanya tu, kita kena refer jawapan dia dalam teks ataupun dalam paragraf yang diberi daripada soalan ataupun daripada artikel tu. Dan kita jumpa jawapan tu di dalam artikel tu, okay, katalah kita highlight, kita ambil poin yang kita identify daripada artikel, lepas tu kita relate dengan, okay, kalau dalam buku ni, okay, benda ni kat mana? Maksudnya kita nak support kita punya jawapan tu, okay, kita tahu kita nak locate dia di dalam textbook, okay, yang ni dekat bahagian contohnya outsourcing. Okay, outsourcing ni berkaitan dengan masalah, okay, yang dihadapi apabila kita outsource outsource kita punya information system. Kan kita ada beberapa pilihan kan, kalau kita nak develop information system for our company. So whether we develop it internally ataupun kita outsource. Jadi bila information system yang kita outsource, macam dalam SME dekat Indonesia ni, dia outsource dia punya information system development. Jadi masalah yang timbul dekat outsourcing tu, okay, mungkin dari segi communication antara developer ataupun supplier dengan dengan user, iaitu user ni maknanya kita kata company punya staff lah nanti. So outsourcing punya isu. Ada yang masalah tu pula mungkin dia dia memberi meminta cadangan. Okay, contohnya kalau kata dalam proses untuk outsource supplier yang akan develop kita punya sistem ni, yang akan membekalkan sistem kepada kita ni, sepatutnya untuk sukses, okey, kita kena buat apa? Okay, kalau kita nak buat apa, contohnya kita akan prepare proposal yang yang efisien lah, kita kata proposal, a good proposal. Jadi dalam a good proposal tu, macam mana kriteria proposal yang bagus? So dia punya jawapan kita kena spesifik. Okay, contohnya kata kalau dalam exam tu kita tak tanya banyak macam apa, macam artikel yang saya beri ni. Okay, kalau artikel ni dia punya jawapan jawapan tu luas lah. Contohnya ni korang kena jawab untuk semua company, sampai ada 3 company. Okay, action taken untuk semua company ni. Jadi kalau kata jawapan untuk artikel ni, saya bagi tu memang template saya buat tu satu page je kan, satu page je artikel ataupun table tu. Tapi kalau kata menjawab betul-betul soalan untuk artikel ni, satu artikel ni, jawapan dia, explanation dia panjang lah. Okay, dia akan jadi 2-3 page untuk satu artikel ni. Okay, jawapan dia panjang. Tapi kalau kata dalam
exam nanti, okay, contoh, saya bagi contohlah nak relate apa yang kita buat hari ini dengan exam. Kalau dalam exam tu maknanya masalah yang di highlightkan tu adalah untuk satu company saja. Okay, maknanya untuk R4 saja contohnya. Jadi cerita tu highlight untuk R4 punya failure. Jadi R4 punya failure, apa failure punya detail dia dalam SDLC mana, dan action taken tu maknanya untuk R4 saja. Okay, so kalau kata dalam final exam, okay, biasanya kita akan fokus lah. So kalau kata untuk R4 saja, action taken to recover the failure tu, contohnya korang identify, prepare a good proposal to identify apa a suitable supplier. Jadi untuk dapatkan supplier yang bagus, so kita kena prepare proposal yang bagus. Jadi apa kriteria proposal yang bagus? Okay, contoh di situ. Jadi action taken to recover the failure tu, so korang kena explain lah. Okay, prepare a good proposal. Jadi kriteria of good proposal tu, contohnya gini, kena explain. Okay, sebab bagi exam kita akan fokus satu dan jawapan dia tu elaborate untuk fokus tersebut saja. Tapi kalau dalam apa artikel yang saya bagi ni, maknanya jawapan dia akan jadi 2-3 muka surat lah kalau kita betul-betul jawab apa soalan yang ditanya untuk R4, 5, R6. Lepas tu yang sukses tu pula untuk R1, R2 dan R3. Jadi dia punya apa cerita tu panjang. Kalau kata nak jawab betul-betul lah. So kalau kata untuk latihan saja nak apa exercise saja mula-mula ni, ni kita identify yang main issue sahaja. Okay, kalau kata kita sediakan apa project paper untuk satu artikel ni, okay, dia boleh jadi satu project paper yang panjang. Okay, jadi yang tu baru satu je jawapan untuk R4. Tak ada yang nak volunteer untuk R5. Saya nak cuba untuk R5. Untuk participant R5, detail of failure dia, inability of web catalog developer in accommodating additional catalog item. So, web catalog tu tak dapat design ikut apa yang client dia nak, maksudnya R5 tu nak. Di stage in SDLC, requirement gathering dan software designing. Okay, so salah satu saja R5 punya masalah, ia tak boleh nak accommodate ataupun the integration of the web catalog dan juga order processing system. So yang diidentify oleh Amal dalam stage design. So bila kita kata kita nak integrate dua sistem itu web catalog dan order processing, di situ sepatutnya dia ada integration lah, okay, integration. Jadi integration of two system yang dikombine dalam satu application ni maknanya mempunyai masalah dalam design, okay, design punya phase. So design punya phase ni kita terbahagi pada dua lah, sama ada physical design ataupun conceptual design. So okay, itu salah satu untuk R5. Dan saya rasa ada lagi masalah selain daripada dia problem to integrate or to accommodate the order from the web catalog. Untuk R5 ni, apa lagi masalah dia? Ada tambahan? Sama ada sama sendiri nak tambah ataupun kawan-kawan nak bantu? Masalah dia, lack of communication between client and developer untuk web catalog tu.
dia communication antara R5 dengan developer untuk web catalog tu kurang. Diorang tak communicate betul-betul. Okay, the main reason for the failure selain daripada masalah tadi dia tak dapat integrate adalah lack of communication lah between the SME and the developer. So lack of communication ni maknanya semasa mana ni proses ni berlaku? Ni semasa requirement gathering. Maksudnya waktu dia nak dapatkan maklumat daripada developer tu macam mana dia nak design web catalog tu. Requirement daripada R5. Dia tak dapat. Okay, maknanya yang ni dalam stage awal sebenarnya dalam analisis punya stage. Okay, kalau kata dia sebenarnya R5 ni mempunyai masalah dalam stage awal. Okay, stage awal semasa sistem design, bukan sebelum sistem design tu lagi. Okay, maknanya dalam analisis punya phase tu dia punya communication between developer dengan user sudah lack kat situ. Okay, lack of communication. Jadi bila lack of communication, so developer dia unable to unable lah untuk untuk mengetahui, dia tak dapat tahu apa yang sebenarnya diperlukan, okay, apa requirement ataupun apa yang user tu perlukan bagi sistem tersebut. Okay, jadi dalam analisis punya phase dia mempunyai masalah lack of communication yang menyebabkan developer tak dapat identify requirement, user requirement, iaitu apa yang diperlukan oleh user. Therefore, dia move kepada design punya stage. Developer tu buat kesilapan lah, okay, ataupun mempunyai masalah dia design tak seperti yang di expect oleh company. Okay, bukan salah developer tu juga, maknanya sebabnya semasa analisis tu, fasa analisis tu dia tak jelas, okay, developer ni tak jelas dengan apa yang diperlukan oleh company tu. Okay, developer tu dia tak faham apa business business punya nature ataupun proses yang biasa dibuat oleh company tu, proses business proses dia lah, apa yang company tu perlu. Jadi sebab lack of communication antara dua orang tu, so result dia design sistem yang mungkin kita kata tak ada masalah dengan dengan design dia tu, tapi sebab dia design daripada daripada benda yang dia dapat sikit, so bila end of the process, so sistem yang dihasilkan tu tak seperti yang company tu expect lah, okay, untuk R5 ni. Okay, jadi stage awal untuk R5. Kalau R4 tadi dalam ni stage yang last-last. R6 pula. R6 ni dia macam lebih kurang dengan R4 tadi masalah dia. Ya, yeah, ada tambah.
RC punya problem ialah lack of user capabilities and availability to handle the system. Maksudnya dia tak pandai guna, could not operate the computer to answer email from the potential customer. Okay. Jadi R6 ni dia, that's why saya kata macam R6 tadi dia macam lebih kurang sama masalah dengan R4, which is the user's inability. Kalau untuk R4 to communicate in English ataupun to understand the order in English language, manakala R6 ni dia masalah IT skill ataupun computer skill, kan? Masalah computer skill. That's why kalau R4 dengan R6, dia jatuh dalam kategori yang dikelaskan sebagai kategori interaction failure di dalam artikel ini. Itu kalau interaction failure ni kita kata masalah yang berkaitan dengan user pada stage akhir. Okay, pada stage akhir bila sistem tu sudah dibangunkan. Okay, maknanya sistem tu berjaya, okay, sistem pembangunan sistem tu berjaya, sistem tu dibuat mengikut kehendak company tersebut, tetapi still mengalami masalah apabila bahagian operation and maintenance tu, maknanya dia tidak boleh cope dengan user punya how to operate the system. Maknanya kita kata kalau kata sistem ni berjaya, macam berjaya tapi tak berjaya disebabkan stage terakhir dia tu masalah dengan user, penggunaan sistem, the usage of the system. Jadi kita kata sistem tu dah develop bagus, dah tak ada masalah semasa development, dah siap, dah settle. Tetapi still dikategorikan sebagai project failure, okay? Sebabnya user tak dapat guna, tak meet objektif jugalah. Ada setengah sistem tu bila dia develop ada masalah, tak boleh integrate, okay? Masalah dalam design apa semua tu. Tapi yang ni tak ada masalah, cuma bila nak guna tu tak boleh juga. Jadi kita still kategorikan sebagai fail jugalah. Sebab SDLC ni, kita kata bukan kata sistem tu fail bila dia tak berjaya siap. Okay, bukan macam tu. Okay, bukan kata develop sistem tak siap-siap. Kalau tak siap-siap tu memang kita kata memang betul lah, memang fail. Tapi yang ni, develop sistem, dia masih siap, dia masih boleh digunakan. Cuma masalah dari segi expectation, masalah communication. Jadi juga kita bincangkan sebagai failure dalam information system. That's why bila kita baca case, okay, kita jumpa case, kebanyakan case dia akan membincangkan tentang information system failure. Okay, sebabnya failure tu dia boleh kategorikan daripada proses yang awal, iaitu analisis atau planning punya phase, ataupun phases yang terakhir apabila sistem tu sudah siap tapi implementation dia, maintenance pun bermasalah. Jadi kita still kategorikan sebagai information system failure ataupun information system issue. Okay, kalau kata dalam real case, okay, case yang sebenar pun sistem tu kita kata memang berjaya, 100% berjaya, dia janganlah nak jumpa ataupun hampir tak ada yang betul-betul 100% tak ada kelemahan. So dia, kita masih lagi boleh letak dekat mana-mana isu dia, walaupun kita kata satu sistem yang bagus. Okay, ada lagi tambahan nak tambah, nak tanya? Madam, kiranya R6 tu dekat final stage
CDLC sama macam R4 tadi kan? Sama. Jadi dekat apa jawapan tu stage in SDLC tu jangan jangan situ tulis stage operation and maintenance. Jangan tulis simple sangat, maknanya biar faham lah maknanya dalam stage apa operation and maintenance itu apabila user mempunyai masalah untuk operate the computer, okay, system. Jadi kita tahulah apa masalah dia yang berlaku dalam stage terakhir itu. Okey, ada tambahan ataupun nak apa? Teruskan kepada action taken to recover the failure. Untuk R6 tu, manager was reluctant to learn the computer skill necessary untuk operate the application stage testing. Testing. Okey, jadi kalau kita kata dia ni mungkin dia tak pandai nak guna, lepas tu dia tak nak belajar. Di sini sesuai kita nyatakan masalah ni masalah yang berkaitan dengan behavior. Okey, behavior. So kalau masalah yang berkaitan dengan behavior, semasa kita semasa kita kat mana behavioral problem. Okay, behavioral problem ni biasanya berlaku dekat stage-stage yang terakhir lah semasa implementation tu. Okay, semasa implementation punya stage. Okay, so masih berkaitan dengan komputer punya skill. Reluctant. Lagi?
Jadi kalau kata apa apa yang di highlight dalam failure punya company ni, SME yang failure ni, kebanyakannya jatuh dalam kategori expectation failure lah. Sebabnya kita kata dia punya web yang dibangunkan tu, sistem yang dibangunkan tu settle, okay, dah settle, dah siap, tetapi dari segi usage dia is not appropriate. Okay, maknanya masalah user lah, okay, usage ataupun user dia. Jadi di sini masalah expectation failure. Dan salah satu daripada main sebab apa main causes to the problem, okay, selain daripada masalah di peringkat apa akhir yang berlaku ni, dia sebenarnya kalau kita perasan tadi bila kita baca the idea ataupun kenapa diorang ni nak bangunkan sistem tu adalah sebabnya asal, okay, asal idea ataupun untuk buat sistem ni dia daripada orang luar, okay, daripada siapa tadi dia kata kat atas tu, daripada show daripada orang luar lah, daripada company tu untuk develop sistem ni ataupun untuk menggunakan web catalog oleh company itu. Di bahagian mana diberitahu tadi? Ada jumpa tak bahagian ni dekat paragraf number 4, web catalog deployment item nombor yang keempat itu dalam dalam paragraf yang kedua, dia kata the idea did not come from internal but from external parties, iaitu daripada business partner dan juga daripada vendor. Maknanya idea asal ataupun keperluan untuk develop web catalog ni, untuk guna web catalog dan juga order processing system ni, idea asal dia daripada business partner ataupun daripada vendor company tu. Dia bukan daripada internal. Jadi di situ kita kata dari awal lagi company tu mungkin keperluan dia untuk integrate web catalog dan juga order processing system tu mungkin tak perlu pun sebenarnya. Okay, tak perlu. Jadi mungkin company tu just kalau kata ambil web catalog saja, tapi order processing system tu tak perlu automation lagi ke, mungkin keperluan tu less lah. Maknanya kita kata dia tak perlu nak advance kan sampai order processing system tu. Okay, yang tu pun kita boleh highlight kan. Okay, asal dia dia bukan daripada internal punya idea. Jadi kalau kita membincangkan tentang masalah, okay, masalah yang berlaku dalam sistem development ni, sebenarnya dia mungkin contribution daripada beberapa masalah, okay, daripada peringkat awal, iaitu lack of communication, developer tak understand
business process ataupun business requirement sehinggalah kepada akhir stage iaitu operation dan juga maintenance. Okay, jarang ada perbincangan tentang sistem yang hanya fokus kepada disebabkan oleh satu masalah ataupun satu stage sahaja. Okay, sebab kita kata failure ni, okay, macam definition tadi, failure adalah accumulation of flaws. Okay, kecacatan-kecacatan ataupun kelemahan-kelemahan yang terkumpul. Okay, banyak yang berlaku yang terkumpul dan juga gagal memenuhi expectation. Jadi kalau kata dia ada satu kesilapan yang major tu, yang tu jarang berlaku lah. Itu kita nampak sangat contohnya nak bina apa? Nak bina tower bentuk apa bentuk bentuk contohlah nak bina tower yang berbentuk macam Petronas Twin Tower tu, tetapi yang berlaku jadi bangunan macam apa lain daripada tu, maknanya dia tak jadi Twin Tower tapi dia jadi bangunan sebiji je kita kata. Ha, tu macam dari segi design ataupun yang major mistake tu jarang berlaku lah kita kata. Yang biasanya kegagalan tu berlaku disebabkan oleh accumulation of weakness ataupun flaws di dalam sesuatu sistem. Okay, ada nak bagi action? Action taken to recover the failure ni adalah kita punya suggestion lah. The suggestion yang relate dengan failure ataupun a stage yang tertentu. Jadi jawapan tu biasanya kita akan tengok kepada senarai failure yang diberikan jawapan di dalam apa table tadi. Manakala untuk success factor tu, saya rasa dia punya jawapan dia lebih straightforward lah, sebab success factor tu kita boleh tengok impact dia kepada business, okay, yang memberikan increase in sale ataupun increase in customer satisfaction dan sebagainya. Okay, ada volunteer? Kalau tak ada nak tambah, tak ada nak jawab, korang siapkanlah. Okay, korang siapkan semua table tu, pastikan jawab. Pastikan jawab tu macam kita nak jawab exam, kita cari jawapan yang betul-betul kita rasa puas hati. Okay, letakkan dalam table yang diberikan tu dan siapkan. Saya bagi hari ini jugalah tempoh untuk siapkan. Lepas tu boleh submit dekat Klip. Kalau tak submit tu nanti tak siapkan saya rasa table ni. Jawapan ni. Boleh? Yep, madam. Yep. Yang detail of success tu setiap participant tu, yang tadi R4, R5, R6 tu ke? Kena listkan. Apa? Untuk success, detail of success? Detail of success tu yang isu yang apa tu yang participant yang R4, R5, R6 tu tadi kan? Untuk yang success tu yang company SME yang success saja itu R1 dan R3. Oh, okay. Sebab dia ada 6 kan, 6 participants itu.
tiga fail, tiga sukses. Jadi kita tengok yang sukses tu, sukses ni simple je sebab sukses ni dia tak discuss panjang sangat dekat dalam artikel tu. Cuma ada tiga yang sukses tu, faktor dia apa? Faktor kejayaan dia disebabkan apa? Kalau kata dia bagi tahu di situ, dia kata dia tak bagi tahu direct, tapi kita boleh conclude lah kalau kata dia berjaya tu sebab dia deploy web catalog saja. Okay, dia web catalog saja. Jadi maknanya kita kita boleh elaborate ataupun kita boleh bagi penjelasan di situ, kemungkinan success factor dia tu dari segi kesediaan dia. Okay, maknanya bisnes-bisnes ni kan dia hanya SME, okay, SME saja. Jadi mungkin dia tidak perlu satu sistem yang terlalu integrated, okay, yang terlalu besar untuk manage dia punya order. Jadi bagi bagi SME yang deploy hanya web catalog saja dan order processing tu dia buat secara manual menerusi panggilan telefon ataupun email saja, maknanya dia boleh concentrate ataupun kita kata berpadanan dengan dia punya business process. Maknanya dia still manage. Kalau kata order processing tu pun dia tak guna apa yang integrated. Maknanya yang integrated tu mungkin terlalu besar lah bagi SME kalau apa kalau dia nak manage integrated order. So dia just ambil web catalog saja, itu untuk promote dia punya business. Lepas tu order tu dia manage secara manual. Okay. Jadi itu lebih baik, maknanya lebih boleh menyebabkan kepada sukses dia. Maknanya dia still dalam management dia. Faham tak? Maknanya kita kata sebab size company tu hanya SME kan, jadi mungkin tidak tidak ada keperluan lah untuk dia guna sistem yang advance, iaitu apa campur sekali dengan integrated order processing tu. Kita kita boleh elaborate sendiri di situ. Dan detail of success tu mungkin kalau ada perbezaan lah antara R1, R2 dan R3 tu, secara spesifik kita detailkan sukses dia tu kat, dekat setiap SME R1, R2 dan R3, dan juga impact of success tu pun tengok kalau kata ada di, untuk setiap company tu berbeza. So senaraikan apa yang diorang perolehi daripada sukses tersebut. Okay. Faham? Okay, more question? Ada nak tanya lagi? Okay, jadi cuba buat yang terbaiklah untuk jawapan ni. Dan kalau kata sebab apa, sebabnya kita memang untuk exam apa semua kan, memanglah kita boleh open book, kita boleh ambil je jawapan direct daripada artikel, dari kita kita apa kita highlight dekat artikel tu macam ada point yang kita rasa ni boleh masuk dekat jawapan. Memang kita boleh ambil je saling je dari situ, tapi dari segi elaboration tu maknanya kita perlukan kita punya idea lah kita untuk elaborate tu. Sebab saya nak bagi tahu maknanya kalau exam, okay, exam sebab open book kan, memang tak ada masalah korang nak refer daripada mana-mana pun. Dan jawab tu, jawapan yang diberikan tu biasanya tak ada jawapan yang salah. Okay, tak ada jawapan yang salah. Memang jawapan tu semua betul. Cuma apa yang kami expect ataupun apa yang saya expect biasanya daripada jawapan yang diberikan dalam exam, kita nak cari di mana originality ataupun your own idea, your own opinion tentang jawapan yang diberikan tu. Maknanya
Kalau kata jawapan tu semua betul, standard semua sama je jawapan, okey, dapat jawapan yang betul, markah basic tu dapat, tetapi additional, okey, additional mark kita akan lebihkan kepada yang mempunyai originality dari segi idea dia sendiri. Maknanya elaboration tu bukan daripada yang kita cut ataupun yang kita cut paste daripada buku ataupun daripada artikel asal tu. Maknanya ada jawapan diambil je daripada artikel asal tu, dia letak balik kat bawah tu. Okay. Itu jawapan betul, tetapi explanation dia tu perlukan idea lah, perlukan originality daripada yang orang punya explanation. Maknanya situ akan diberikan markah yang lebih tinggi lah, markah yang lebih bagus. Sebab kita tak apa, di situ kita boleh bezakan. Kalau tak, nanti markah exam tu semua sama je, dia akan jadi markah yang sama sebab korang boleh dapat jawapan tu daripada buku ataupun daripada nota-nota. So latihan yang macam ni, buat kalau boleh buat tu biar cara yang kita buat yang terbaik, okay? Bukan kata just nak ambil, nak isi tempat, nak isi markah je. Sebab kita nak praktis lah, kalau boleh kita nak praktis betul tak cara jawab tu macam tu, okay? Betul tak cara kita jawab tu macam ni, okay? Untuk dapatkan markah, okay? Sebab jawapan semua orang boleh cari, cuma macam mana kita nak dapat markah yang lebih. Okay, so ada lagi? Tak ada? Madam, kejap. Yang main issue kan, Madam? Main? Main issue ataupun problem tu. Betul ke kalau saya letak the result of the study on the failure of few Indonesian SMEs in developing their web catalog? Ke yang tu objektif? Apa ayat dia, jawapan ni tulis ni? Ayat tu saya ambil dekat dekat introduction. Apa? The result of the study on the failure of few Indonesian SME in developing their web catalog. Oh, okay. The main issue tu maknanya the failure lah. Okay. The result tu, the result, dia cakap result daripada study dia. So the main issue is the apa? The failure of the web catalog deployment of Indonesian SME. Oh, okay. Faham. Okay, so macam ni lah, siapkan jawapan tu, hantar dekat klip, nanti saya letak letak apa ni untuk submit tu. Lepas tu saya akan tengok lah jawapan yang diberikan tu. Okay, saya tak bagi markah tapi at least ada jawapan. Saya akan cuba tengok maknanya expectation daripada kalau kata jawapan tu exam nanti, okay, boleh boleh skor markah ataupun dapat markah yang basic ataupun yang biasa saja. Okay, sebab ni kan teori. Jadi teori ni kita kata kalau kata dia tak sama dengan ni kan yang kalau calculation. So kalau calculation tu kita based on kalau markah betul, figure sama, dah dapat apa markah yang exactly sama. Tapi yang perlu discussion, perlu explanation ni, walaupun jawapan tu sama tapi dia bergantung pula lah kepada explanation kita tu. Kalau explanation tu semua copy saja daripada buku, maknanya
markah lebih tak adalah markah lebih tu. Dia akan dapat markah yang untuk poin yang betul saja, yang explanation tu mungkin akan kurang sedikit markah. Okay, so terima kasih untuk participation pada hari ini. Jadi kita akan continue kelas untuk next week ni. Macam ni jugalah, maknanya saya akan cuba bagi case ataupun isu-isu lebih awal. Lepas tu korang cuba, okay, cuba jawab dan kita akan discuss, okay, supaya kita tahu macam mana nak tackle masalah, nak tackle problem. Sebab dari segi teori, dari segi content daripada daripada silibus ataupun daripada buku teks, kita ada sikit saja. Okay, maknanya kita punya content untuk advanced eyes ni dia sikit saja. Cuma permasalahan-permasalahan yang diketengahkan tu mungkin pelbagai. Okay, sebab kita boleh fokus satu-satu dekat bahagian mana. Okay, nanti saya bagi contoh seperti soalan macam mana lah untuk tackle problem tersebut. Okay, so terima kasih bagi yang dah participate dan hadir untuk hari ini. Kita continue kelas. Madam nak tanya. Tira. Yang assignment tu kan, kan ada kita kena createkan Gantt chart dengan PERT tu kan. Macam mana daripada kita punya assignment tu kita nak createkan benda tu? Maksudnya kan kita nak buat benda tu kan, dia kena ada dia punya situation kan, dia macam soalan dia tu kan. Okay. Berkaitan dengan apa assignment, okay, terima kasih kerana bertanya. Sepatutnya untuk assignment ni progressnya sudah separuh siap lah. Kita ada masa tak sampai sebulan lagi. Jadi saya nampak macam senyap je, sama ada masih mencari artikel. Jadi dah terlambat lah kalau masih mencari artikel tu. Ada yang hantar progress ni untuk saya tengok draft dia. Nanti saya akan bagi feedback, tak sempat nak reply lagi ni. Nanti saya akan bagi feedback. Okay, berkaitan dengan artikel yang kita perlu buat ataupun report yang kita perlu buat ialah semua artikel, pastikan kita dah dapat semua artikel yang dikehendaki. Lepas tu kita akan analisis artikel tersebut untuk dimasukkan dalam kita punya report tu. Yang pertama sekali, maknanya kita cari isu dia. Okay, isu tu kita akan nyatakan dalam report. Apa isu daripada kalau kata berapa artikel, 20 ataupun 30 artikel yang kita ada tu, maknanya semuanya adalah berkaitan dengan isu kita kata masalah untuk manage sistem ataupun masalah implementation IT ataupun masalah user tak boleh nak terima sistem yang diperkenalkan dalam company tu. Okay, kita identify team dia, maknanya satu isu tu lah. Okay, satu isu kita nak pilih, yang kita pilih adalah berkaitan dengan masalah user tak support lah, user tak support sistem yang diperkenalkan. Jadi kita akan letak dekat introduction. Jadi introduction tu general lah, maknanya kita cerita balik masalah kita ni yang berkaitan dengan apa. Lepas tu problem statement ni apa yang menyebabkan berlaku, tajuk yang kita beri, apa sebab berlaku masalah user ni dia tak nak guna. Lepas tu isu-isu tu kita akan support dengan masalah problem tadi, dan findings tu daripada artikel tu pun kita akan summarykan. Maknanya semua artikel yang kita ada tu kita akan listkan satu-satu dia punya point-point dia. Lepas tu kita akan summarykan atau kita akan rumuskan dalam kita punya report. Berkenaan dengan penyediaan Gantt chart, okay, dengan minute meeting apa semua tu, dia tak berkaitan dengan artikel kita.
okay, dia tak berkaitan dengan artikel yang kita kumpulkan tadi. Tetapi Gantt chart yang disediakan tu, yang perlu disediakan tu, ataupun flowchart yang kita perlu sediakan untuk mendokumentasi proses, okay, mendokumentasi proses penyediaan assignment ini. Contohnya, korang start nak buat assignment ni dengan kena buat apa? Okay, contoh, mula-mula sekali korang kata korang berbincang ataupun discussion untuk pembahagian tugas antara ahli kumpulan ataupun conduct meeting untuk untuk identify topik bagi bagi assignment ni. Yang kedua, mencari artikel, okay, search for artikel. Yang ketiga, step yang ketiga selepas search artikel tu, apa yang korang buat? Berkumpul semula ke ataupun discussion untuk further ni lah, further step yang masa buat assignment tu. Jadi Gantt chart tu adalah step of preparation of the assignment. Okay? Bukan kata pasal artikel tu, dia ni tak berkaitan dengan artikel tapi berkaitan dengan assignment yang korang buat ni, tugasan yang korang buat. Kan kena ada minute meeting also kan, maknanya yang tu kena create lah. Kena create minute meeting dalam perbincangan ataupun discussion tu, kalau ada sekali ataupun dua kali discussion tu sama ahli kumpulan tu, nyatakan, okay, sediakan minute meeting. Jadi minute meeting tu carilah contoh dia macam mana, template dia ataupun penyediaan minute meeting tu macam mana. Dan isu dia sekarang ni, minute meeting tu kalau boleh, ya, sepatutnya bermula, okay, semasa awal semester lah. Sebabnya kan assignment ni telah diberi lama dah, okay, dah berapa bulan dah diberikan. Sepatutnya mungkin perbincangan pertama ahli kumpulan telah berlaku beberapa bulan lepas ataupun beberapa minggu lepas. Bukan kata baru semalam ataupun baru hari ni. So kalau kata, kalau boleh adjust sikit lah kalau korang buat minute meeting yang pertama tu baru semalam tu, nampak macam kelemahan ahli kumpulan lah, baru nak start buat projek kan. Jadi minute of meeting tu pun berkaitan dengan aktiviti yang korang buat ataupun aktiviti yang korang discuss. Jadi yang tu tidak tidak berkaitan dengan artikel tu. Yang berkaitan dengan artikel tu adalah report yang korang perlu buat, abstract, introduction, problem statement, finding, recommendation, sampailah kepada reference tu. Tu ada berkaitan dengan artikel. Yang requirement lain tu, yang kena buat gancak, flowchart ke minute meeting tu, adalah aktiviti tu. Sebab dalam assignment ni kita buat capstone project, maknanya kita mendokumentasikan semua aktiviti yang perlu dibuat dalam projek capstone ni. Bukan kata output report tu saja. Okay. Sebelum ni biasa kita buat assignment kan, kita hantar report tu saja. Maknanya kita tengok output akhir, iaitu report tu saja. Tapi yang di sini dia lebih komprehensif lah. Maknanya kita nak dokumentasikan untuk menghasilkan report ni. Maknanya apa yang perlu korang lalui. Okay. Tu, that's why kita perlukan Gantt chart tadi. Pastu kan Madam, dia punya isu macam Madam kata tadi, yang lepas kita kumpul kita punya artikel tu, pastu kita analyse, yang kita last kali kita come up dengan satu isu je ke? Ke boleh je banyak-banyak isu? Contoh tadi Madam kata isu dia salah satunya yang user tak support sistem baru tu kan? And then mungkin ada juga isu yang lack of budget kan untuk implement software baru semua tu kan. Kita perlu pilih satu je ke, dan banyak-banyak artikel kita come up dengan satu isu je ke boleh je banyak-banyak nanti?
Okay, dia sebenarnya dalam kita kata dia bergantung kepada topik yang kita pilih tu. Okay, kalau topik yang kita pilih tu adalah isu dia macam contoh saya bagi kata kalau kata information system failure untuk R4, okay, R4 company. Okay, jadi kalau untuk R4 company itu pun dia punya isu kegagalan dia tu bukan disebabkan oleh satu perkara, so dia mungkin boleh disebabkan 2, 3, 4 perkara. So isu di situ, isu besar dia ialah kegagalan, okay, failure. Tetapi yang berkaitan dengan kegagalan tu, isu yang menyebabkan kegagalan tu adalah bajet dia ataupun lack of support. Maksud macam gini. Okay, problem dia adalah masalah besar dia adalah kegagalan sistem dekat R4 company. Okay, jadi isu yang menyebabkan kegagalan tu adalah disebabkan oleh support, bajet, lepas tu kita kata developer punya apa ataupun supplier punya inefficiency. Okay, mungkin tiga isu yang menyebabkan problem tadi. So isu ni dia ada beberapa lah. Okay, dia boleh jadi satu, dia boleh jadi dua, tiga, empat ataupun lima yang relate. Okay, yang relate dengan problem tadi. Jadi kalau problem tu yang satu je, maknanya main, okay, main problem dia satu, iaitu kegagalan, okay, kegagalan sistem. Jadi isu dia apa yang menyebabkan kegagalan sistem tu. So okay, biasanya kalau macam tadi saya kata main issue kan, main issue ataupun problem, maknanya biasanya situ main issue ataupun problem tu adalah problem statement kita lah. Okay, problem statement adalah main problem. Isu tu beberapa penyebab kepada problem tadi. Lepas tu, kata lagi, video yang kita kena present tu ada limit lah berapa minit? Tak nyatakan lah kat situ. Tak ada sebenarnya. Tak ada. Kalau tak ada tu maknanya tak ada limit lah. Tapi normally dalam 5 hingga 10 minit gitulah. Ataupun tak lebih daripada 15 minit kot. Nanti saya confirm balik dengan grup Dr. Nana. Dia ada bagi time limit ke tak. Okay, mungkin kami miss kat situ untuk nyatakan limit tu. Basically kalau tak ada limit tu, tak dinyatakan limit tu macam tak ada limit tu kan. Nanti saya confirmkan semula. Okay. Tak ada dah. Okay, kalau ada boleh tanya lagi nanti dekat WhatsApp ataupun Telegram. So untuk hari ini, terima kasih. Assalamualaikum dan have a nice day. Sama-sama.